sejalur cahaya di kelopaknya seroja. Lamunanku tersentak, lalu ku mendengar gemuruh rasa terpaku sukma dan terkena lontaran sebuah misteri. Siapa gerangnya? Raja, Raja binti Rahim, Teraja. Tak. Amboi. Asal. Kau apa dah esok kau ni? Taklah. Seroja tengah exercise. Oh, exercise. Exercise apa? Exercise tempat. Exercise pinggang. Pinggang. Exercise, kurun. Macam apa exercise ni? Bye.